guys, kembo blok sini laut ini baik kubu para bayi lagi saya angkat ini mana man? Burun. Dua orang itu nak saya ya. Hah? Simin Sapuri. Oh Simin Sapuri yang fitur. Mana? Boro. Mana? Official bisa. Official bisa ku. Mana pray? Bicing tengok jenis asal duki sor. Bisa kurigrafar. Mana pray? Bicing jenis. Nih, jokar kelambai, jokar pati nih, jokar pati. Aku nak kali. Wih, aku mesti tunggu. Kira. Rode yang dah kelam sing bodoh aku. Deh. Kira lele. Deh. Kamu tu bawa aku dah. Dari sih. Hai. Mana deng? Tahu. Sini ding ding sakit. Oi, angin mana? Surti. Oi, sakit lagi. Mau sakit apa dani? Jangan lupa dani, jangan lupa dani. Nih sulian. Nih sase. Susul lagi lagi nih sase. Mana muda pida? Jangan deh. Naman jawab dia. Jawab dia. Kahela. Singar. Bayi korang. Bus tu beradai. Mau bus tu beradai lagi. Masa mungkin nak. Ada. Kamera. Kameramen. TV mu super, hey big hero. Kali kelak. Hi guys, nah hari ini shooting ni mulai tangga sini, di Nohau, macam ni rumah apa pun le? RBC. RBC. RBC ni jengah tak dengar jengah rumah lah. Eh, titi kimi nak jeng. Hello, bagus. Hello, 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 hello. Hi, siapa nak? Hi guys. Siapa semua? Jangan dengar. Senang kali alam kadang kadang kita nggak. Official music video pegang senang oh. Kang lap kang tap. Kang lap kang tap.